Bismillahirrahmanirrahim. Topik untuk kali ini about market structure. Market structure ni penting untuk mengetahui ke mana tuju market, ke mana tuju price. Jadi di sini akan dibagi contoh ke mana dan apa yang sepatutnya kita cari di dalam market ini. Okey. Seperti biasa, market ada dari monthly, weekly, daily, H4, H1, M30, M15, M5 dan sama M1. So, paling bagus sebenarnya kita ni melihat di monthly. Cuma untuk orang yang indah sabar menunggu, memang orang akan main monthly ni. So, orang akan lari selalunya ke H1. Yang sadang sudah ni orang. Tapi for us, untuk main macam ni memang indah. Tapi kita ni mencari sekurang-kurangnya dari daily. Weekly ni pun patut dipantau juga. Sekurang-kurangnya kita ni tahu ke mana market tujuannya. Just untuk mengetahui ke mana arah market itu. So, topiknya market structure. Aku akan menerangkan daripada monthly. Okay. So, yang kita ni lihat di sini ialah structure market ni. Okay. Structure market ni kalau dilihat dari monthly ni, di sini ialah ia punya ketinggian yang high, paling tinggi. And then sebelum ni ia ada membuat low di sini. Jadi apabila yang buat penurunan di sini tah low-nya yang terbaru sepatutnya, kan tak? Okay. Then kita ulati saja tempat-tempat yang strukturnya yang patutnya macam-macam ni ya. Ini yang tempat yang last low. Jadinya walaupun ia bermain macam mana pun, selagi belum break low ni, kita anda dapat membayangkan yang ia tu sebenarnya sell. Jadi apa yang kita lihat di sini artinya ia break the structure. So kalau kita lihat pun di sini kenapa ia sell kuat. Sebulannya satu batang satu bulan. Kita bayangkan kalau kita sell dari sini, ada sebab musababnya. Jadi apa yang dimaukan yang tajam-tajam ni kita garis dulu, kita bulati. Nah macam-macam ni sebaris. Jadi yang dah sebaris sama yang ni. Jadi yang ni telah di break di sini. Sini yang masuk. So ini yang selalunya dinamakan market structure. So tadi lihat lagi di weekly. Weekly ni pun sama. Sebenarnya yang dia jauh, cuma di dalam harga ada harga. Macam-macam ni ya. Contoh saja kita melihat di area ni. Sekejap kita. Nah, ni macam-macam ni. Di mana yang tajam-tajam itu, kita dapat melihat yang itu tah tempatnya dipanggil dalam efek sini SNR. Okay, ini di atas. Ini di bawah. Okay. And then ini di atas, ini di bawah. Jadi kita tahu structure market itu macam itu. And then yang buat kenaikan, yang buat penurunan. So tempat ini telah di break. Jadi di sini adalah yang paling tertinggi. Yang terbaru pasal ini yang nombor 1, ini nombor 2. So ini turun. Yang buat kenaikan, yang ini ada damitnya lagi ni ya. Okay. Tapi yang ini yang besarnya. Major. Ini major. Jadi bila ia naik membuat kenaikan, ia kalau yang melepas ia ni artinya ia akan tembus. Tapi ini penting, yang paling penting kita mesti tahu di mana mencari major SNR itu. Okey. Lagi sekali, major SNR kita lihat di daily. Daily pun sama juga, macam-macam ni yang current situation Ini pakai jauh-jauh current situation.
Okay. Okay, current situation sini adalah paling tertinggi. Okay. Kalau kita ni lihat lagi dalam-dalam dari bawah ni, sini adalah paling tinggi masa tu. Sebelum ada yang sebelah kanan ya. Okay, ini adalah yang terbawah. Jadi yang buat kenaikan sampai sini. Okay, ini adalah minor trend. Okay, buat sama juga. Okay, ini adalah yang di low nya. Tiba-tiba market jatuh. Sampai sini satu level. Yang buat low high lagi sini dan buat low lagi sini. So ada breakout. Okay, then masuk di sini. Yang dah melimpasi kawasan ni, tapi ambil yang ni pasal ni yang baru. Ia pun buat kejatuhan. Jadi di sini kalau kita nampak, sini yang low, sini yang high, sini yang low, sini yang high. Nak break, sini yang low. Tiba-tiba ia naik. High ni kena break. Kita lihat sini strukturnya macam tu. Jadi yang ni membuat kejatuhan mau pergi mana. Macam tu. Barang-barang macam ni yang kita ambil tahu ke mana sebenarnya tujuannya. Sama je macam H4. Kalau kita lihat H4 structure market ni. Macam ni. Okay, bila kita lari ke H4. Okay. Seperti yang kita lihat, ini bekas membuat penurunan. So bila ada membuat penurunan, sepatutnya kita akan fokus untuk mengambil high, low nya. So ini yang paling low nya, high, ini low nya. Okay. Low sini sudah di break nya. Okay. Ini high, new high kan ni Jun 6. Jadi yang low yang paling low ni telah di break. Jadi kalau kita perhatikan, yang buat low baru, ia naik di kawasan ni. Okay, ini menjadi tempat high yang baru pasal ni. High-nya nombor 1, nombor 2, dan ini high nombor 3. Bila bermain di sini, buat correction, market pun jatuh. Dia membreak low ni. Jadi yang membuat low yang baru. Jadi kalau di sini kita lihat ngam test structure tu. Jadi lepas satu tadi kami mencari buy-nya lagi. Jadi kalau kita akan mencari buy-nya, kita mesti melihat apa yang confirmation yang ada. Macam ni. Kita lihat structure-nya. Di mana arah sebenar market itu kan, siapa dimakannya, siapa makan siapa sebenarnya. Macam-macam itu. Macam-macam ini telah membuat low di sini. Okay, sini low yang telah dipecahkan. Jadi sini adalah high yang dia jauh bezanya ni sebenarnya. Dia masih berhampiran. Jadi market dari sini buat kenaikan ni. Minor ni okay, sama saja ni sama. Tiba-tiba market berhenti di kawasan ni. Okay, sini yang buat high. Sepatutnya apa ni? Possibility-nya kalau dia tembus, so signalnya untuk buy. Tapi kata ni biasanya menarget untuk sell. Cuma apabila up tembus, so apa tadi tunggu di kawasan ni adalah kawasan buy. Satu tak market tang pop bagi kita duit. Macam tu Jadi kalau kita tahu sudah strukturnya market ni, senang untuk kita mencari ke mana hala tuju market itu. Jadi memudahkan
apa sebenarnya akan kita cari di market itu? Buy ataupun sell. Itu saja. Jangan cari market kalaunya turun kita akan menagih sell, tapi kita tidak tahu turun itu untuk apa. Jadi kita mesti tahu turun itu untuk apa. Oke ya. Macam tadi contoh lagi sekali ya. Kalau kita perhatikan sepatutnya zona ini kan bekas downtrend. Zone ini sepatutnya adalah zone untuk sell. Oke. Tiba-tiba market ini diterjahnya saja sampai ke atas. Indah ia peduli zona ini. Jadi zona ini telah dilanggar. Dorang dah peduli. So zona ini jadi bukannya yang penting, ia akan jadi zone penting kerana kalau kita lihat kalau di garis di atas ini telah menjadi buy, tempat untuk buy. Jadi apabila kita di kawasan ini kita memang mencari sell lah. Cuma indah dapat kita sell pasal market ini bukan tadi punya, ia break ke atas. Ini sudah tempat kita mencari buy. So ia bertukar arah. Pasal itu dah terciptanya uptrend instead of downtrend tadi. Okay. So untuk kita cari dulu market structure. Kita marking market structure ni benar-benar, and then baru kita tahu ke mana tujunya. Okay. Sini market structure, sini market structure. Kita lihat dua kali ke kanan. So barang ni, tempat ni, zona ni adalah penting. Tiba-tiba zona di atas ni pun balik-balik cucuk, ia naik. Cuba kita lihat. Zona ni sepatutnya adalah zone buy. See? Ia datang untuk membuy. Sama juga sini. Zona ni telah di break. Okay. Apabila di break, ia akan signal, bagi kita signal untuk sell. Jadi kalau kita tahu structure market ini, kita tahu apa sebenarnya akan kita cari di dalam market. Buy or sell. Ia ada dua saja. Buy ataupun sell. Okay. Thank you.